1 November 1971. Tarikh penting dalam sejarah pembangunan masyarakat nelayan dan industri perikanan negara. Ia menyaksikan transformasi industri perikanan dan masyarakat nelayan dimartabatkan dengan tertubuhnya sebuah badan autoriti iaitu Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia, LKIM. Bermula dengan sebuah pejabat operasi yang serba sederhana, LKIM kini berbangga dengan ibu pejabat dan fasiliti serba lengkap sebagai bukti komitmen dan kredibiliti organisasi dalam menerajui industri. Segala pencapaian yang dikecapi oleh LKIM kini adalah hasil dari barisan kepimpinan yang diterajui dari awal hingga kini. Gandingan seluruh warga bersama setiap ketua yang menerajui LKIM memastikan bahtera organisasi ini terus berada dalam haluan dan landasan yang tepat serta menempuh segala dugaan dan cabaran yang datang dengan mampan. 5 dekad menakhoda sosioekonomi nelayan dan industri perikanan, LKIM sentiasa kehadapan dalam menjaga serta menambahbaikkan kepentingan nelayan sebagai pemain utama industri. Pencapaian utama LKIM tidak lain tidak bukan adalah usaha berterusan tanpa mengira halangan dalam meningkatkan ekonomi dan kesejahteraan masyarakat nelayan secara menyeluruh bagi memastikan kelestarian seluruh rantaian industri perikanan sentiasa berada dalam tahap yang terbaik. Menyedari bahawa fasiliti dan infrastruktur merupakan faktor penentu penting dalam industri ini, LKIM sentiasa peka terhadap keperluan semasa industri. Daripada kepekaan terbabit, LKIM kini telah menyediakan sebanyak 48 buah kompleks pendaratan ikan dan 372 buah jeti nelayan di seluruh negara. Dalam memastikan bekalan ikan negara terjamin dan sampai terus kepada pengguna secara efektif, LKIM juga membangun, membaik pulih dan mengawal selia pasar nelayan serta aktiviti pemasaran dan jualan ikan secara lebih sistematik. LKIM juga membangunkan pusat pengumpulan dan pengedaran ikan atau ringkasnya dikenali CCDC. Secara inisiatif dalam memastikan aliran rantaian industri dari nelayan kepada pengguna sentiasa diselia secara efisien. Setakat hari ini, seramai 33 orang usahawan yang telah dibantu oleh LKIM dan kesemua usahawan menunjukkan perkembangan positif dalam perniagaan mereka. PSN juga diperkenalkan sebagai usaha dalam memastikan hasrat pembangunan kualiti dan kesejahteraan kehidupan keluarga nelayan dapat dicapai. Kejayaan usaha ini terlihat melalui keberhasilan keluarga nelayan mempunyai tempat tinggal yang kondusif dan persekitaran hidup yang lebih baik dalam segala aspek. Bagi menjaga kebajikan nelayan, allowance sara hidup dan pelbagai pendekatan bantuan dan insentif turut diperkenalkan. LKIM juga menceburi bidang agro pelancongan sebagai usaha untuk meningkatkan partisipasi serta diversiti industri perikanan terhadap penjenaan ekonomi negara secara inklusif, khususnya sektor pelancongan. Secara tidak langsung, LKIM melalui Persatuan Nelayan melibatkan diri dalam sektor perhotelan dan restoran. Seterusnya, penglibatan LKIM dalam sektor hiliran industri makanan berteraskan sumber perikanan memperkukuhkan signifikan industri ini kepada negara. Saya mengucapkan tahniah kepada LKIM yang menyambut ulang tahun ke-50 pada 1 November 2021 dan saya merasa amat berbangga dan bersyukur kerana saya adalah sebahagian daripada warga LKIM selama 35 tahun ini. Selama 5 dekad ini, LKIM telah berfungsi dengan hebat sebagai nadi utama masyarakat nelayan. LKIM telah menggariskan 5 hala tuju strategi ini. Pertama, mentransformasikan kompleks dan memperkukuhkan
industri perikanan negara. Kedua, memperkukuhkan rantaian pemasaran ikan. Ketiga, memperkasakan persatuan nelayan. Keempat, meningkatkan pendapatan dan kesejahteraan kaum nelayan. Dan kelima, menambah baik sistem penyampaian perkhidmatan. Saya harapkan dalam tempoh 50 tahun yang akan datang, 5 dekad lagi, LKM akan terus menangani dan membangunkan keseluruhan masyarakat nelayan menjadi masyarakat yang mempunyai pendapatan yang tinggi. Dalam masa yang sama, industri perikanan negara akan dilonjakkan supaya self-sustain bekalan perikanan negara mencukupi sepanjang masa. Meniti usia 50 tahun, kewujudan LKM dilihat sebahagian daripada sejarah penting industri perikanan negara apabila menjadi titik tolak kepada usaha peningkatan taraf hidup dan kedudukan sosioekonomi nelayan sehingga menjadikannya agensi yang komited memperjuangkan kemajuan sosial dan ekonomi masyarakat nelayan. Selamat menyambut ulang tahun LKM ke-50 tahun. Selamat menyambut hari ulang tahun ke-50 LKIM. Saya selaku Ketua Pengarah LKIM dan seluruh warga LKIM mengucapkan selamat menyambut ulang tahun LKIM ke-50. Selamat menyambut hari ulang tahun LKIM ke-50. Saya Ronald Tiandi mengucapkan selamat menyambut ulang tahun ke-50 Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM.